Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan kepada semua penonton-penonton yang menyaksikan pada ketika ini tentang mentadabbur ayat suci Al-Quran. Dan pada ketika ini kita membaca surah Al-Anbiya ayat yang ke-83. Mari sama-sama kita lihat supaya kita dapat mendalami apa yang cuba disampaikan di dalam ayat ini tentang doa Nabi Ayub. Siapa tak kenal dengan Nabi Ayub? Nabi Ayub alaihissalam adalah satu orang Nabi yang mana ditimpakan dengan sakit yang cukup dahsyat. Bukan sekadar terlantar tetapi ditinggalkan oleh masyarakat, ditinggalkan oleh keluarganya sendiri. Dan pada satu ketika sampai pada satu tahap penyakitnya sangat-sangat dahsyat hingga ada ulat yang keluar daripada dagingnya. Dan ketika mana ulat itu keluar, maka berdoalah Nabi Ayub alaihissalam menyatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, kau biarkanlah ulat ini memakan daging-dagingku, tetapi janganlah dia memakan dua anggota. Yang pertama lidahku dan yang kedua hatiku. Jika dia telah memakan hatiku, maka nescaya aku tidak akan dapat mengingatmu ya Allah. Dan kalau dia makan lidah aku, maka nescaya aku tidak akan dapat berzikir lagi kepadamu ya Allah." Satu benda sebelum saya masuk doa Nabi Ayub ini, cuba fikir balik. Kenapa Nabi Ayub alaihissalam dia sebut jangan makan hati, kerana kalau makan hati nanti aku takkan dapat ingatmu lagi. Ingat dengan otak ke dengan hati? Jawapannya adalah jika perkara dunia ingatnya dengan otak, tetapi perkara yang dalam dan juga daripada sudut agama dan akhirat ingatnya itu dengan hati. Oi, mana letak telefon tadi? Dengan otak. Esok nak buat apa? Esok ada perjumpaan, dengan otak. Tapi kalau mengenangkan akhirat dengan hati, mengingat dosa-dosa silam dengan hati, mengingat kesilapan yang telah kita lakukan sepanjang hidup dengan hati. Kerana itu Nabi Ayub alaihissalam mengatakan, jangan makan hati, nanti aku tak akan dapat ingatmu lagi ya Allah. Dalam doa ini, kalau kita ingat kembali, di manakah Nabi Ayub alaihissalam membaca doa ini? Ketika mana di awal-awal ditimpa sakit yang sangat-sangat dahsyat. Nabi Ayub alaihissalam membaca apa? Dan ingatlah ketika kisah Ayub, dia berdoa kepada Allah Tuhannya, "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku telah ditimpakan penyakit dan Engkau adalah Tuhan yang penyayang di antara semua yang penyayang." Subhanallah, tengah-tengah sakit masih lagi berdoa kepada Allah, memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau tuan-tuan nak tahu di manakah kita boleh baca doa ini, okey, mestilah dalam ni pun ada sebut tentang penyakit. Maka bila mana tuan-tuan ditimpa satu sakit, tak kisah sakit sekecil-kecil sakit ke sebesar-besar penyakit datang pun boleh baca doa ini. Sebab kita tahu penyakit itu datangnya dari Allah, sakit itu datangnya dari Allah, dan Allah lah yang maha menyembuhkan. Ingat, baik. Contoh, kita sakit apa? Ni, tercucuk selubar saja. Tercucuk yang tu sekalipun, doa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, Tuhanku, sesungguhnya aku telah ditimpa sakit. Engkaulah Tuhan yang maha penyayang di antara yang penyayang." Ini tak, bila mana sakit marah, bila mana sakit tak suka, bila mana sakit keluarkan kata-kata kesat. Come on, ini zaman bukan zaman mengeluarkan kata-kata kesat. Ini waktu untuk kita fikir balik. Sakit itu datang, Nabi Ayub ajarkan kepada kita, sakit datang bukan benda yang menyebabkan kita jauh dari Allah, tapi sakit itu datang menyebabkan kita lebih dekat, lebih tahu hakikat kehidupan, lebih kita kenal diri kita, dan lebih kita tahu kita ini adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi ambil peluang, baca doa ini, amalkan, ambil keberkatannya. Tambahan pula doa ini ada dalam Al-Quran, dalam surah Al-Anbiya ayat 83. Jom kita amalkan doa-doa yang ada di dalam Al-Quran. Mudah dan sangat-sangat baik. InsyaAllah, mudah-mudahan kita berjumpa lagi untuk sesi tadabbur yang seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.